Angin kencang dan laut bergelora kategori pertama yang kini melanda perairan pantai timur dijangka berterusan sehingga esok. Amaran turut dikeluarkan bagi kawasan Johor Timur dan Tioman. Menurut kenyataan Jabatan Meteorologi Malaysia, angin dengan kelajuan 40 km sejam dan ombak mencapai ketinggian 3.5 meter itu berbahaya kepada bot-bot kecil, rekreasi laut dan sukan laut. Angin kencang dan ribut bergelora kategori kedua juga dijangka berterusan sehingga Jumaat di perairan Kondor dan Reef North. Manakala ribut petir yang berlaku di kawasan perairan Selangor, Johor Timur, Pahang, Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan juga dijangka berterusan sehingga lewat malam ini. Keadaan itu boleh menyebabkan angin kencang sehingga 50 km sejam dan laut bergelora dengan ombak mencapai ketinggian 3.5 meter.